there, it's there, you can see the camera. If anything, just this. Right? Like that, okay, whatever it is. Can we bring one mineral water for Adi over here? Just one. Roger, ground and clear. Remember, if you can move in, just voice out to the walkie-talkie. At any point of time, wait to the camera. Roger, receive. Okay, good luck. Roger. Nak jalan-jalan dekat dalam daerah dalam as long as you go out of the receive.
الرحيم. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ندعو له اسمه العظيم. Yang mungkin saya antum fikir inovasi ini, ya Allah ya Rasul. Lelang selalu dengan kalah, lelang kalah. Hadi faktor sana semua Allah. Muhammad Rasulullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Okey bang. Okey kak. Okey. Tapi dah tak best lah. Tapi dah tak best. Kenapa tak best? Tak tahu. Laju belakang masih asyik kena tarik. I feel.
apa benda? Ni macam dah lama je. Matikan kat mana? Kalau matikan, saya tak nampak benda datang. Dah ke belum ni? Dah panas gila. Lagi lama eh.